Hi. Assalamualaikum. Kita bertemu kembali untuk sesi yang terakhir untuk soalan um, 7 dan 8 yang terakhir. Okey, jom kita terus kepada soalan ya. ni dia soalan dia betul ingat okey soalan ketujuh ini berkaitan dengan sumber tenaga sumber tenaga tapi dia tajuk yang selepas sumber tenaga tu kita ada sumber tenaga elektrik maksudnya dikhusus kepada elektrik ingat kita okey sebab cikgu tengok ramai yang confused. Soalan ni dia tanya, apakah sumber, nyatakan sumber tenaga elektrik. Bukan sumber tenaga, sumber tenaga elektrik. Okay. Apakah benda ataupun sumber tenaga elektrik yang menyebabkan uh, alat P dan Q tu boleh berfungsi. Okay. Bukan sumber tenaga. Ramai salah faham. Dia minta sumber tenaga elektrik. Jadi benda bahan yang ada dalam tu untuk menjana elektrik. Ha, awak kena tahu. Sebab sumber tenaga ada yang kita hafal tu 9 tu. Dan sumber tenaga elektrik pun 9 juga kalau tak silap cikgu. Tapi dia benda yang lain. Ha, tapi P ni ramai yang salah. Sebab ramai menganggap ha, ah, minyak kan untuk menghidup, menggerakkan kereta motor tu. Seperti petroleum, ada tulis bahan api posir. Tapi salah dah. Sebab Cikgu garis dah kat situ sumber tenaga elektrik. Jadi sumber tenaga elektrik untuk uh, motor besar tu kita ada akumulator macam kereta juga. Okey. Sumber tenaga dia memang petroleum tetapi untuk menghidupkan dia kita perlu satu bahan untuk menjana elektrik dia iaitu akumulator. Bateri dialah. Okey. Dan nombor dua pula, ramai betul lah. Ada yang tulis bateri, ada yang tulis sel kering. Okay. So, slide lah eh, tu. Ataupun lampu suluh. Ha, jadi satu tu, yang yang P tu cikgu uh, tengok yang bila cikgu raik awak punya ketah, ramai yang salah. Saya rasa tak ada pun yang betul. So. <tuh> tak ada yang tulis aku mula tu. Okay, kena tahu dah. Kena bereza kan sumber tenaga. Kalau dia kata sumber tenaga saja, ah uh, boleh tulis petroleum ke bahan api fosil, betul. Tapi bila dia ada sumber tenaga elektrik tak boleh. Dia dikira kena cari uh, dia jawapan dia akan jadi akumulator, Okay. Okay untuk B pula ialah perubahan tenaga. Dia dah siap dah tulis anak panah anak panah tu jadi awak kena fikir sahaja perubahan yang betul. Kadang-kadang kalau dia buat garis saja, um, memang lagi ramailah budak akan salah. Dia tak akan buat anak panah. Tapi di sini dia dah memudahkan kita. Dah ada anak panah. Maksudnya memang awak dah tahu dah perubahan tenaga. Perlu ditulis dalam tu. Cuma yang jadi salahnya bila perubahan awak salah. Okay. Bila kita uh, ingat lah. Uh, Q tu ialah lampu siluh. Okay. Dia berasal daripada sumber tenaga elektrik dia. Bateri. Sel kering. Sel kering kalau dia nak berfungsi. Ataupun sel kering tu sendiri. Dalam dia dah ada tenaga Q kimia yang tersimpan. Jadi kena mulakan dengan tenaga kimia. Budak ni bagus dia betul. Mulakan dengan tenaga kimia. Okey, kimia yang ada dalam bateri itu sebelum dia berfungsi nak menyalakan nak touch light itu, dia perlu kekalkan kepada elektrik. Okey, ramai yang tertinggal dekat tenaga elektrik itu sebab cikgu selalu pesan, bahan ni, sesuatu alat-alat ni nak berfungsi dia mesti ada tenaga elektrik dulu. Okey, tak kisah dia berasal daripada tenaga kimia dulu ke atau dia terus dengan elektrik. Hanya kalau kita uh, macam yang guna plug kan. Guna plug tu cikgu kata boleh terus semula dengan elektrik. Tapi kalau yang ini Q ni dia tak guna plug, dia ada bateri. Jadi bila ada bateri, dia kena ada kimia dulu. Okey, bila kimia dia kena tukar dulu kepada elektrik, lepas tu baru tengok bahan tu fungsi dia apa? Menyalakan. Okay, bila menyalakan mesti ada cahaya. Okey, yang penting cahaya dulu. Pastu bila lama-lama dia menyala dia akan menghasilkan haba, dia jadi panas touchlah itu. Jadi kena tambah haba. Okey, jadi betul budak ni. Kimia kepada elektrik, elektrik kepada cahaya dan haba. Eh, sebenarnya soalan ni mudah dah, dah dah, dah tolong buat kat awak anak panah tambah tinggal awak fikir sahaja tapi jadi beri salah bila murid tu dia tak ada idea dan dia terlupa bubur elektrik lah lepas tu ki yang Q tu cikgu tengok ada yang mula dengan tenaga kinetik lah keupayaan lah dia dah memang dia tu memang dia tak faham lah dia memang tertukar habis dah maksud-maksud tenaga tu keupayaan tu apa uh, apa tenaga kinetik tu apa tak boleh beza lagi tu. Kena baca banyak baca lagi. Okey, seterusnya kita pergi ke soalan ini, soalan bawah tujuh. Elektrik lah. Bila dia macam ni, tajuk dia elektrik. Yang ada lita-lita. Okey. Dia menggunakan komponen yang betul. Di situ dia bagi gambar komponen yang betul lah. Yang real. Bateri, wire dan penyambung ataupun nyambung wayar. Ada mentor sikit tu tak ada nampak, Okey, ada mentor satu. Jadi, bila lukis balik dalam bentuk simbol. Okey, semua bagus. Buat dengan bentuk simbol. Ada satu atau dua orang je lah. Dia masih balik, lukis balik bateri yang betul-betul. Dia lukis balik uh, mentol yang betul-betul. Dia tak gunakan simbol. Tapi kebanyakannya betul menggunakan simbol. Cuma yang jadi salah macam murid ni apa masalah dia? Ha, dia tak faham bateri yang dia lukis tu. Sel kering yang dia lukis tu ada berapa biji. Sedangkan gambar hanya bagi satu biji, sepatutnya awak hanya lukis satu set. Sepasang simbol sajalah. Tu dah jadi dua pasang. Panjang pendek, panjang pendek, dia akan jadi dua. Dua bateri, dua sel kering. Jadi, tapi gambar minta satu. Jadi, awak akan salah. Jadi salah lah tak dapat markah. Markah satu sahaja. Satu satu salah terus salah. Tak ada kosong awesome markah. Okey. Swiss. Okey. Kalau tengok skema. Cikgu komen sikit lah. Gambar tidak jelas. Dan ramai yang menganggap yang paling hujung ni. Ni ni ni. Hujung ni Swiss. Jadi ramai melukiskannya sebagai Swiss. Okey, disebabkan gambar ni tidak jelas, cikgu maafkan. Tapi skema aja tulis sepatutnya tiada Swiss. Dalam litar awak ni tiada swiss kerana tiada swiss dibekalkan. Ini sebenarnya penyambung wire. Klik-klik tu, klik wire tu. Penyambung wire. Tapi bila cikgu consider balik dengan gambar yang tidak jelas tu, cikgu terima juga kalau siapa-siapa lukis swiss. Okey. Sepatutnya uh, idea di sini ialah apa komponen yang diberi kena ada dalam simbol yang awak lukis. Kalau dia tak bagi, jangan ada dalam simbol. Macam bateri ni, dia bagi satu, awak lukis dua, salah. Okey? Kena hati-hati eh. Walaupun cikga, apa soalan ni mudah, tapi kalau tidak berhati-hati boleh jadi salah. Okey. Soalan seterusnya, ramalkan apa yang akan berlaku sekiranya satu lagi sel kering ditambah dalam litar tersebut. Sekarang ada satu sel kering, dia suruh ramal Tambah lagi satu. Apa jadi pada mentor lah. Lalu pemerhatian pada mentor lah. Takkan kita tengok wire, tengok switch. Tak ada, tak ada pemerhatian yang berubah. Yang berubahnya pada mentor. Jadi ramai yang jawab mentor menjadi lebih terang. Mentor menjadi lebih cerah. Okay, perkataan dia, keyword untuk awak betul tu kena ada perkataan lebih. Okay, ada murid jawab, faham. dia faham dia nak cakap cerah, makin cerah. Tapi dia tak berubah perkataan lebih. Mentol menjadi cerah. Jadi tiada perbandingan menunjukkan situasi yang awak ramal ni dengan situasi sebelum ramal. Ha jadi dia boleh jadi salah. Kena hati-hati eh. Kena nampak perbandingan awak sedang meramal daripada situasi daripada satu bateri kepada dua bateri. Ini kena ada. Mentol menjadi lebih terang. Mentol menjadi lebih cerah. Ada yang guna makin pun boleh lah. Mentol menjadi semakin terang. Okey, saya terima. Tapi kalau mentol menjadi terang saja saya tak terima. Okey? Itu tidak menampakkan perbezaan awak sedang meramal dari situasi sebelum itu. Okey, bila dia tanya kat sini ramalan ni seolah-olah awak menjawab pemerhatian awak lah. Dan E ni dia nanya minta alasan daripada jawapan ramalan awak tu. Bila dekat sini ada lebih terang, di sini pun akan ada penerangan yang menyokong ke lebih ni. Ha, sebab ramai yang salah dekat alasan ni. Dia jawab betul dekat D ni lebih terang. Tapi bila ke alasan ni, dia tidak memberi alasan tentang lebih tenaga juga. Uh, faham tak? Okay. Inferen pemahatian atau ramalan pemahatian dan inferen ni mesti berselari dengan mesti sama. Mesti dapat menyokong dia balik. Bila di atas ni kita dah terangkan dia lebih terang, di bawah ni kita mesti menerangkan balik bahawa sel kering itu, ah, sorry, mentol itu mendapat tenaga yang lebih. Ha, tenaga tu memang jawapan jawapan dia. Ramai yang dapat buat tenaga tu, tenaga elektrik yang lebih. Tapi tak ada yang lebih. Ada yang tulis ah macam budak ni boleh guna cukup. Jadi tidak menepati ramalan di atas ni. Okey. Ha, ini soalan ni dia berkaitan. Okey, kerana sel kering ada tenaga elektrik yang cukup. Okey, jadi tidak menyokong dengan tepat awak punya ramalan. Jadi jawapan akan jadi kerana mentol mendapat tenaga elektrik yang lebih daripada sel kering. Sebab tu dia lebih terang. Okey. Ha, itu cara menjawab alasan. Okey, seterusnya kita ke Soalan lapan. Lah, terakhir sekali. Soalan lapan ini tajuk dia jirim. Ini lagi perubahan jirim. Ada banyak proses dalam perubahan jirim. Okay, soalan pertama dia pegang ais tapi ada titik-titik air. Ais tu meleleh pergi ke tangan dia. Apakah proses itu? Hmm. Cair lah memang lah dia cair tapi dalam kita belajar tak ada pencairan proses. Proses-proses proses pencairan tu ditukar kepada perkataan peleburan. Lebo, lebo. Gena juga cair. Cair tu adalah bahasa kita lah. Benda tu mencair. Uh, apa? Adjektif kepada sifat air. Uh, sifat air tu sedang mencair. Tapi proses sign dia ialah proses jirim dia ialah peleburan. Jadi saya tak terima pencairan. Okey, lepas tu dia bagi situasi B tu, dia buat satu uji kaji berkaitan tajuk yang sama. Okey, berat ais. Lepas tu setiap minit-minit tu dia ukur berat dia berapa. Dia timbang berat tu ikut minit. Jadi boleh nampak kan dia punya proses, uh, sorry, dia punya uji kaji dia tu. Dalam ni kena buat sama lah walaupun nampak macam satu penyataan tapi sebenarnya dia ada TPO dia. Pemboleh ubah, pemboleh ubah dia. Okay, bila ada pemboleh ubah, bolehlah awak nak buat tujuan dengan baik. Soalan C tu, dia tanya tujuan. Bila ada tujuan, mesti ada PM, mesti ada PB. Di budak ni dia tak buat, tak conteng pun TPO. Bila kita baca dalam penyataan tu, penyataan tu adalah pemerhatian. Eh? Pemerhatian dalam bentuk ayat dia tak buat pemerhatian ni sebenarnya dia bentangkan yang lebih baik sepatutnya kita buat dalam bentuk jadual. Bila jadual awak akan terus nampak uh, PMPB dia. Tapi bila dia buat ayat macam ni awak tak nampak dah apa benda. Okey sebenarnya ayat ni boleh ditransfer diubah ke dalam bentuk komunikasi jadual. Bila jadual dia akan ada PM sebelah ni, PB sebelah ni. Okey. Ha, uh, okay. Dalam tu kita baca balik berat ais tu sebenarnya ialah PB dia benda yang dia cari, benda yang dia ukur, benda yang dia timbang. Pemboleh ubah bergerak, balas. Pemboleh ubah manipulasi dia setiap masa tu diubah-ubah. Mula-mula kosong minit. Lepas tu lima minit diukur. Sepuluh minit tu ialah pemboleh Pemboleh ubah manipulasi. Jadi masalah pemboleh ubah manipulasi dia. Pemboleh ubah bergerak balas dia ialah berat ais. Ataupun lebih tepat jisim ais. Okay, berat ni dalam sign yang lebih tepat ialah jisim. Lah. Susah yang kita belajar. Gisim ais atau Okay, kalau awak buat berat ais pun tak ada masalah. Jadi tujuan nak jadi macam mana? Untuk mengkaji hubungan antara dulu. Umha wajib guna. Untuk mengkaji hubungan antara. Ni dia. Masa. Dan. Berat. Ais. Habis. Dapat satu markah. Okey. Nombor dua tu ialah hipotesis. Tak garis juga. Murid ni. Dia tak garis. Dia tak tahu nak jawab. Okey, hipotesis jika maka saya dah tolong tulis dekat sejuta ni, dia ada dah air semakin banyak. Ada dah perkataan semakin tapi dia tak menggunakan teknik yang betul untuk menjawab hipotesis. Okey, PM PB kita apa dia? PM kita masa, PB kita berat ais. Jadi, kita tengok balik keputusan tu, berat ais tu dia jadi makin kecil atau makin berat ke makin ringan. Makin ringan kan? Bila masa bertambah kan? Okey, jika masa bertambah maka berat ais berkurang. Itu saja jawapan dia. Mudahlah kalau awak dah buat dengar hak saya sebelum-sebelum ni, awak boleh sepatutnya yang nombor 8 ni awak akan jawab dengan smooth saja. Okey, kita terus yang terakhir. Soalan yang terakhir ni suruh awak bina carta palang. Semua buat carta palang bagus. Pertama saya puji semua buat carta palang, tak ada pun yang tiba-tiba buat jadual ke apa tak ada. Okey, bagus. Tapi carta palang awak tu ramai yang tidak dapat dua markah. Uh, dari segi cara awak membuat, tidak berhati-hati, tidak peka, menjadikan awak hilang markah, ada yang hilang terus, kosong. Okay. Yang ini dua markah macam biasa. Walaupun uh, daripada soalan ni tak ada jadual, uh, tak ada ha, jadual, awak kena transfer kepada jadual dulu baru boleh buat ni. Uh, tapi budak ni dia tak transfer pun jadual, dia boleh buat, bagus, Alhamdulillah. Cuma tak alert, kurang peka. Okay, bukan uh, dekat PM tu bukan kita tulis minit. Minit itu ialah unit. Okay. Uh, perkara mas, um, PM dia ialah masa dulu. Minit yang kena kurungkan. Saya salah tulis tu. Sepatutnya minit awak kena buat kurungan. Uh, masa tu ha, dah kacau dah ni. Habis dah tak apa nak habis dah. Ada, ada, ada peneman. Hmm. Okay, masa tu sebagai PM. Kena tulis masa dulu dalam kurungan minit. Ada murid yang dia suka-suka hati tulis saat sebab kita biasa buat masa tu saat dia buat ya saat tak boleh kena tengok data data guna minit awak kena bawa ke carta palang pun guna minit kita ni ha bandar okey dan dia punya pun ubah bergerak balai betul dia tulis berat berat saja pun tak cukup sebenarnya berat apa kena ada perkara dia lah berat awak ke ni ha ni cerita tentang ais jadi berat ais. Kena berat ais. Lepas tu kena ada unit. Unit dia gram. Gram kena tulis unit dia gram. Jadi budak ni dia tak alert. Unit terbalik. Unit tak tak, tak ada. Uh, unit jadi pemulik ubah. Hmm. Saya bagi satu je lah. Sebab apa dapat markah satu. Dia punya data dia betul. Pasangan data dia. 5, 25, 10, 20 tu betul. Okey satu lagi komen. Kalau awak baca betul-betul data ni. Sebenarnya dia mula dengan. Berat ais ialah 10 uh, yang pertama mula-mula tu ialah apa 30 eh 30 gram patutnya data 30 kena ada di sini tapi masa dia ialah kosong lah awak kena guna mula dengan kosong palang kosong dulu lah okay, jadi ada palang 30 sampai atas 30 ni ada tambah lagi 30 sebab data 30 dinyatakan di sini akan kau mulakan dengan kosong tapi mengikut skema dia mula dengan 5 jadi ramai yang mula dengan 5 ni cikgu terima Okey, tapi memang ramai lah tidak dapat dua markah. Satu dua orang je yang dapat. Okey, dicadangkan satu cara. Ini sebenarnya soalan kebat. Tapi kebat tidak me menentukan yang bahawa soalan tu sangat susah. Okey, jangan set minda awak terus. Kebat tu susah. Selagi awak memberikan cara, awak menjawab uh, kehendak soalan. Dan jawapan awak tu menepati, awak akan dapat markah. Contoh yang ini ramai betul sikit yang ramai, sikit je yang salah. Contoh dia minta awak cadang kan. Cadang kan bila cadang cara ni buat ayat lah. Ayat. Ada yang salah tu dia cuma buat didih. Ha, kalau boleh. Antara cikgu nak terima tak terima juga tu. Amal kaca nak habis dah ibu. Okay. Ah, ha, Jadi ca banyak cara dia. Boleh letak bawah cahaya matahari. Boleh didihkan dia. Boleh apa lagi. Masukkan air suam. Ha, dia akan mempercepatkan ais tu mencah mencair atau melebu. Okey. Cikgu rasa tu saja kita dah banyak pengacau oh, ni. Hmm? Hmm? Apa ni? Okey. Kita jumpa lagi nanti kita sambung. Tapi sebenarnya cikgu ada satu um, soalan lah nak minta awak jawab hasil daripada perbincangan cikgu dengan awak. Cuba kita awak tengok ni balik. Ini adalah situasi sebenar yang berlaku kat rumah cikgu. Cikgu saja nak share dengan awak. Bawa pokok siapa tu, Pak Mat? Pokok ibu. Ha, pokok ibu dia kata. Ha, rumah rumah saya tu. Pokok saya jadi macam tu. Selepas saya tak ada niat nak buat uji kaji tapi bila dah jadi macam ni saya teringat nak share kat awak. Okey, pokok A tu sebelah warna hijau tu, cikgu letakkan di bawah garaj rumah cikgu ada bumbung. Dapat cahaya matahari tapi dia ada bumbung. Pokok B, cikgu saja letak di tengah-tengah padang. Dia macam tak ada bumbung, dapat cahaya juga. Dua-dua dapat cahaya. Tapi mungkin uh, dia punya peratus cahaya tu berbeza sebab yang ni ada bumbung yang A tu. Tapi selepas 3 minggu, selepas 3 minggu, keadaan pokok cikgu jadi macam tu. Ha, awak nampak sendiri, pemerhatian awak kena tengok sendiri, apa jadi, apa beza dia, ada dua gambar, jadi macam tu. Jadi cikgu nak minta awak nyatakan TPO dulu TPO paham? PMPB Malar. Buat TPO cikgu ajar tu Okay bagi ada PMPB Malar. Kemudian cikgu nak awak cuba jawab Berdasarkan TPO awak buat tu Cuba gunakan TPO tu Jawabkan permahatian dan tengok gambar tu Buat ayat permahatian ikut teknik Lepas tu bagi inference Kenapa jadi macam tu? Kenapa A jadi warna hijau, B jadi warna macam tu? Bagi inferen kat cikgu. Kemudian cikgu nak awak cuba buat tujuan, TPO dah ada, gunakan TPO buat tujuan dan buat satu kesimpulan. Okey? Nanti cikgu nak tunggu feedback awak daripada WhatsApp ke kat bawah uh, YouTube ni pun boleh bubuh komen, awak tulis nama awak, awak jawab A B C D tu dan TPO soalan jawapan dah. Okay, bye bye. Jumpa lagi. Bye bye, Mak. Bye. Assalamualaikum.